Merit tabik basah ngagih kita semua selamat pagi. Bergulai aku Mara Suji kena ke berita pukul 11 pagi 22 Disember 2020. Kita lanjut ngagih isi berita. Kandang menua pesisir Sarawak di Sadang nerima bungkul bekakaran kira-kira 20 lebih tumu antik dibanding target ASL bak tahun 2025. Kepala Menteri Dato' Petinggi Abang Johari Tunopeng madahkan Perintah Negeri dengan Sarawak Energy Berhad SEB committed nentu keseratan negeri itu nerima bekakaran 100%. Berduduknya perintah nyediakan kira-kira 2.3 bilion ringgit untuk bekakaran menua pesisir. Ko yang ada untuk besarnya memberi peluang agar rakyat di menua pesisir sekali ke bak rumah panjai, kampung atau ke sekolah ngasai ke bekakaran. As in our rural schools. The last one that I went was Long Pilah with the chairman, and I could see the faces of the long houses when we went there to appreciate the supply of energy in that area. The school are bright, at least students are able to study and they're not in the dark. And from the faces you can see how grateful they are with the supply of electricity to their areas. And understand that by 2022 or 23, SEB can cover 100% of energy supply to rural areas. With that, thank you. Yaman sekejakunya beranugerah vendor Sarawak Energy 2020. Ku yang madagi tentang projek tekat hidroelektrik Baleh. Ia sempat ngabas pemansang projeknya api lama kuda. Asal harinya ia madaka Sarawak Energy patut dipuji laban ulih berjalan ke projeknya engkau cukup mana nakak dia tu. To Baleh, we are, as you know, building our Baleh Dam. Of course, we have international vendor, and there are sizable job that is also given to the local. So the whole package will be international plus local. If the international can deliver, but the local cannot supply to the main core contractor, it may affect the delivery of services to SEB. I managed to go to Baleh Dam to see the development in Baleh. I must congratulate so far, it's so good. Congratulations to SEB for doing this. Berbanganya pengembaraan industri yang kaum penyual nyukung perambut perintah ngambil ke ngemayo ke peluang pengawak ngagai pengerja setempat. Berindik hari mayo bengkah projek pemansang benung rancak diperjalai ke Kemaya hari itu. Yang memang adalah career opportunity yang baik untuk orang-orang Sarawak. Memandangkan setiap projek-projek yang yang diadakan yang dijalankan oleh Sarawak Energy, mereka amat mementingkan penglibatan local expertise ataupun pekerja-pekerja yang dari segi beberapa peringkat memang memerlukan pekerja-pekerja tempatan. Dan itu juga merupakan requirement daripada Sarawak Energy kepada vendor-vendor dan kontraktor-kontraktor yang terlibat. That depends. Of course, what we are trying to do, we try to develop our local talent. Try to develop local talent, but there are areas where we do need experts in special fields, and kalau tak ada available in the local talents, the specific specialists, then kita bolehlah kita go outside, look for talents from outside. 10 buah rumah panjai bak sitak Kunsir Negeri Dudong mesti dikemanah ketikas. Tu awak ke rakyat di rumah panjainya ngasai ke genturung pendiau ke lebih mana lagi. Presiden Parti Demokratik Progresif PDP, Kemegak Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing, madaka penemuainya ngagai rumah panjai tetemu ke mayu isu kebedau diputar ke bandurnya. Ia nurun ngabas ke rumah panjai seraya dapat ke penemu engkau penerang berkawal isu ke ditapik rakyat. Lalu ia ngarap isunya boleh diputar ke engkau lebih jampat untuk pengelantang rakyat.
Berbangunnya Tiong Mega meri jamin dekat mai isunya ngagai perhati Perintah Sarawak. Ko Yamada, duit turu ungkup rumah panjai bak sitak Dun Dudong Mega benuh digiga. Lebon muai ke rumah panjai bak sitaknya, Tiong medak mayu rumah panjai bedau di kemana ketikas serta bedau di sikap perangkat guna utiliti bakal bekalai engkau karen. Yang ada ke peranak disitaknya Mega berguna ke jalan alun ngambil ngemudah ke sidak pansut engkau masuk ninteng hari. Sarawak Energy berjalan ke sistem pengatur air dikena matau cara pengatur penata air ke engkau lebih mana tebal lagi bandur kulam logik kuasa hidro. Sarawak Energy berdalam sitik penerang Madaka. Sistemnya dia tu sudah dikena bak 3 loji hidroelektrik Sarawak, Energy HEP batang air, murum engkau bakun. Sistem pengatur pengawak nganjung air ke dinamik nyegulai ke data gaya hari. Engkau tilit Asia Penatai dikena nyukung operation loji hidroelektrik Sarawak Energy. Lebih lagi dalam skema lata bakal HEP bakun engkau murum. Tung ujung ke sidak, ngatur engkau ngemata ke loji hidroelektrik, engkau lebih sikar. Nengat tiliat Asia Penatai ketama engkau tikas air ke ditakung, ke lebih mana pengawak ngelilih air ke dipatau oleh di perambuk maya musim kemarau. Pengawak tu meri cara pengatur tikas air ke lebih mana, ba ulu engkau ilih. Pengawak ngelilih air ke dipatau tu diperjalai ke secara bermusim. Pengudah nerima pemendar dari Lembaga Sungai Sarawak, engkau peranak mesti ditesau 2 hari sebedau pengawaknya diperjalai ke. Kita bertemu baru. Perintah dekat terus ngemansang ke ekosistem ke uli muka jalai untuk pengawak dagang ngerembai ke di menua tu. Pengawak tu mega nyadi ke Malaysia, nyadi destination ke dipilih pemberanak pokok. Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin mada, pandemik COVID-19 ukan nyadi ke buah runding pabu. Duduk ngenyak, perintah dekat terus narak pelesar ke nentu ke gaya market merangsang pengerembai ekspor Malaysia. Truly, as a developing country with strong global linkages, Malaysia is a firm believer of free, fair and open trade and investment. As a Prime Minister, I wish to take this opportunity to offer my ardent assurance that Malaysia was, is and will always be a country that is pro-business, pro-trade and pro-investment. Ia masuk ke jakunya bak pengawal muka aum besar ekonomi China dunia secara dalam tali arus. Terang lagi, berpelasa ke cara pelasa kebetul. Cara nagang ditagat serta idea berkongsi perintah peribad baru ke jaran nyadi. Tunggu je ke Malaysia, uli nyulut ngelaban pandemik tu, engkau jampat serta sikar muta ke pangkat krisis ekonomi kebisiayan. We must therefore explore all possibilities in this space so as to enable us to swiftly put in place a system that allows us to strike a delicate balance between our health priorities and our economic needs. Upis Menteri Penggerai KKM berat ke pemesai perubat, engkau ngelik kontrak anak Sarawak, Sabah ngau wilayah Persekutuan Labuan. Ngambil ke diambil gawat tetap diperjalai ke servis sidak di negeri asal. Menteri Penggerai Datuk Seri Dr. Adam Baba Madaka berpelasa kerikut 174 ikut pemesai perubat kontrak Hari Anak Sarawak udah diperundiang ke diambil gawat tetap ungkup kohort 2016 hingga 2017. Daripada itu, 108 orang anak Sarawak dapat latihan tetap. Untuk pergigian, seramai 85 anak kelahiran Sarawak, 50 orang daripada anak kelahiran Sarawak telah pun dilantik sebagai pegawai pergigian tetap. Terima kasih. Kuk yang madagi, pemesai perubat engkau ngelik ke diciri secara kontrak. Ungkup 7 berjalan ke latih graduate tahu ke servis di KKM oleh diperundiang ke diambil gawat tetap. Tajak pihak perkaranya berpanggai ngegai syarat penyiri tetap serta pengusung pangkut pengawak. Proses penilaian bagi tujuan pelantikan tetap dibuat sepanjang tempoh latihan siswazah bagi pegawai perubatan atau khidmat wajib bagi pegawai pergigian. Pegawai dinilai oleh penyelia dan pakar yang membimbing pegawai dalam tempoh latihan siswazah dan khidmat wajib. Semua pencapaian semasa latihan siswazah dan khidmat wajib pegawai akan dikumpul dan disaring oleh program dan kemudiannya dinilai oleh jawatankuasa pemilihan lantikan tetap
di peringkat Ibu Pejabat KKM. Ini bagi memastikan proses penilaian dan pemilihan dilaksanakan dengan telus dan adil. Malaysia ngerikut ke 2,018 kes COVID-19 nakak hari Sabtu. Rekodnya antara kes pemaduk tinggi dirikut ke di Menuatu, lalunya di ke penyampau semua kes 95,327 kes. Direktur Pengeraitan Sri Dr. Noh Hisham Abdullah madaka hari penyampaunya 2,011 kes ianya kes berampit setempat serta 7 ianya kes import. Tambah lagi sitik kes pemati ketika COVID-19 dirikut ke nakak kemari. Lalu tok nyadi ke penyampau semua kes pemati di Malaysia 438. Berindiknya di Sarawak ada kes positif COVID-19 baru dirikut ke nakak hari Sabtu. Komiti Pengatur Penusah Ngenyek Negeri JPPNN Sarawak dalam sitik penerang madaka. Penyampau semua kes di negeri itu mengkang 1,090 kes. 21 kes PUI baru diripot ke anggota ada PUI ngantik pemutus persa penggerai Arif Makmal. Negara kemari megak pelilih serian bertukar status Ari Kuning ke Gadung pengudah nadi kes berampit setempat dirikut ke pengalaman 14 hari. Nangkan kenyak pelilih sibu ke Kuching mengkang bak status kuning lalu 36 pelilih bukai mengkang bak status Gadung. Beritanya tadi menghujung ke berita Iban pukul 11 pagi. Pengudah tok mendak berita Iban pukul 4 hingga 7 malam. Aku Mara Suji madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.